Black Tango, Dr. Amel. Mission accomplished. Bapak laju tu. Dengan sana padu tu. Dengan lag dia dong manfaat dengan lag tau. Baru dah tembak lah. Tak kena dengan dog dah tu. Ada gear kah? Dia kata T, T belakang. Dua lah. Tepi-tepi bangsa, tepi bangsa. Uyo, kapacit. Bagi Nero, Nero. Geli, gali, yo. Geli, gali, yo. Ah, babi. House dia ramai. Tepi-tepi pintu pun ada. Pakai LG. Ramai. Dah lain. Alah, belakang. Lawak je. Babi bising tak tu. Pulah aku tu. Dia didi. Macam apa? Mati lah. Lek dua game main ni aku tak bahas. Aku pun lek. Baik je ni. Ada tak? Ada. Dua ni, enam. Lagi ke, Cindy? Alah. Ni, tak mati. Ni, house kita. Ah, babi. Oh,
Itulah dekat. Tadi kalah. Kalah. Kuatlah tadi. Fuck you. Ya, hilang aku punya ID kau tu, belah. Bodoh sir. Tau. Kekal. Sampah babi. Lagi sikit je. Tembak tak habis. Alah, budi. Mati Didi, babi, Didi.
accomplished. Oh, nak rosak mati apa tu nak panggil. Alah, meeting. Eh, tadi cakap meeting kan? Kak. Ah, babi ramai. Melati. Top dua, top dua, top dua, top dua. Top belakang. Top. Ada lagi top. Top dia. Satu meeting. Top dia belah kiri. Mana? Tak ada lagi, ada lagi. Oh, depan. Benda sial. Dekat top dia. Nyawa dulu, nyawa dulu. Pergi. Dia low, dia low. Tembak pistol. Last tak tahu. Set lah. Sampah macam. Set. Babi macam dia tahu sial. Dia lag bangang. Ramai dah, ramai dah. Ada orang mana ni? Orang tu mana? Tengok nyawa air ni. Teng-teng-teng. Laju dua tangan. Jadi nanti. Ramai. Ramai. Wah. Satu. Dua. Gini lah. You walk tapi tu. Nyawa lu. Nyawa lu. Mission accomplished. Thank you. Keep it. Oh, let go.
Eh, budak ni lag bodoh adong eh. Babi betul. Dia berdepan kan? Dekat kotak 3. What the fuck eh? Lebih kak. Kak, kak, kak. Nggak boleh sniper. Siapa hidup? Satu kan? Hati lah. Kenapa tak bunyi apa dia tembak? Shut down. Ni yang ni. Alah, dia dah mesti. Oh, dua lah. Kat L. Kat D. Abi, ya benda. Lah babi. Satu eh, kat base. Satu kat top, dua kat top. Satu. Dua top. Dalam tu. Tunggu. Depan you. Ah, you tak tengok. Hey! Debit air, debit air. Body, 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 body. Body. Macam mana dia tahu? Dia dah tahu lah dia naik situ you. Of course dia nampak. Tiba-tiba dia naik tembak lah anak. Tadi dia turun PM. Eh, dah tak spray lah auto eh. Eh, melekat pun doh. Babi, lambat. Jelek tu di sini. Bendung je. Kat top. Kat base satu ni. Satu kat base, satu kat top kau. Bantah. Mana bodoh? Kiri kiri.
Dulu. Oh. Alah, dua. Tujuh dah. Satu kat tank. Tank. Tank lah. Dia. Dua. Allah. Tank ni tu. Satu kat kopo, satu kat... Alah! Bodoh kena. Faiz! Kanan! Bodoh kanan! Mati ke? Mati lah. Mati lah. Kati. Ambil spam? Tak. Tu ni pun spam. Tu pun kita. Bodoh bos, noob.